Pernah ditanya kepada Rasulullah SAW, katanya, ya Rasulullah, adakah orang di hari kiamat nanti akan dibangkitkan dengan mukanya, yang akan berjalan dengan mukanya, akan berjalan dengan wajahnya? Macam mana berjalan dengan wajah? Dalam surat Al-Mulk itu, faman yamshi mukibban ala wajhi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Adakah orang berjalan dengan wajahnya tertunduk ke bawah macam itu, sama dengan orang berjalan dengan tegak dan segak macam ni? Kalau kita berjalan macam kan boleh nampak, tapi kalau orang tunduk ke bawahnya, kepalanya di bawah, macam mana nak nampak, nak berjalan? Katanya, ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dan adakah orang yang di hari kiamat nanti akan berjalan dengan mukanya, yang tunduk ke bawah macam tu? Kalian, macam mana orang nak berjalan dengan muka? Orang berjalan dengan kaki. Kata baginda Rasulullah, yang menjadikan manusia berjalan dengan kakinya berkuasa untuk menjadikan manusia berjalan dengan mukanya. Siapa yang boleh atur? Allah SWT. Allah hanya boleh untuk berjalan dengan kaki. Yang selain dengan kaki tak boleh. Yang Tuhan siapa? Dia yang maha kuasa. Dia boleh buat apa saja. Dikatakan bahwasanya baginda Rasulullah SAW melihat bentuk Jibril 2 kali. Ada mengatakan lebih dari itu. Sekali dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Sekali lagi di Ajiyat. Dalam riwayat yang lain juga ketika dalam peristiwa Gua Hira. Nah, melihat dalam bentuknya yang original. Adapun bertemu dengan Jibril dalam bentuk manusia berkali-kali. Dalam hadis diceritakan demikian. Wa huwa bil ufuqil a'la. Merujuk kepada perjalanan Isra dan Mi'raj daripada Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa. Kemudian setelah itu meninggi ke atas macam ini. Naik ke atas daripada Masjid Al-Aqsa untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tayyib, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, pergi naik ke langit. Kan? Naik pertama, kedua, ketiga, sampai langit yang ketujuh. Barulah melepasi Sidratul Muntaha. Melepasi Sidratul Muntaha, Sayyidina Jibril tidak lagi dapat menemani Rasulullah SAW dan melepaskan Rasulullah untuk berjalan sendiri. Nak digambarkan di atas itu macam mana, Allahu a'lam. Kita hanya boleh beriman sahaja dan percaya. Hakikatnya apa yang berlaku di situ hanya Tuhan punya badan yang tahu. Dan kita beriman dan percaya peristiwa tersebut. Kerana Quran cerita dan beliau sendiri sallallahu alaihi wasallam yang cerita. Siapa lagi yang perlu kita lebih percayai daripada Allah dan juga Rasulnya? Otak tak percaya macam mana dia boleh naik ke atas itu kan? Oksigennya macam mana? Ya kan? Sebagian orang pun tanya macam mana nak bernafas di atas tu? Karena itu ada ruang hampa udara. Macam mana dia boleh bernafas? Yang ciptakan kita untuk bernafas dengan oksigen tidak lemah untuk menjadikan beliau bernafas tanpa oksigen. Yang ciptakan oksigen adalah Allah Ta'ala. Yang ciptakan alat untuk bernafas dengan oksigen Allah Ta'ala juga. Berarti Allah punya kuasa untuk menciptakan segala-galanya. Pernah ditanya kepada Rasulullah SAW, katanya, ya Rasulullah, adakah orang di hari kiamat nanti akan dibangkitkan dengan mukanya, yang akan berjalan dengan mukanya, akan berjalan dengan wajahnya? Macam mana berjalan dengan wajahnya? Apa dalam Quran itu? Dalam surat Al-Mulk itu. Faman yamshi mukibban ala wajhi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Adakah orang berjalan dengan wajahnya tertunduk ke bawah macam itu, sama dengan orang berjalan dengan tegak dan segak macam ni? Kalau kita berjalan macam kan boleh nampak, tapi kalau orang tunduk ke bawahnya, kepalanya di bawah, macam mana nak nampak, nak berjalan?
Katanya ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, adakah Allah itu dan adakah orang yang di hari kiamat nanti akan berjalan dengan mukanya, yakni tunduk ke bawah macam tu? Kalian, macam mana orang nak berjalan dengan muka? Orang berjalan dengan kaki. Kata baginda Rasulullah, yang menjadikan manusia berjalan dengan kakinya berkuasa untuk menjadikan manusia berjalan dengan mukanya. Siapa yang boleh atur Allah SWT? Allah hanya boleh untuk berjalan dengan kaki je. Yang selain dengan kaki tak boleh. Yang Tuhan siapa? Dia yang maha kuasa. Dia boleh buat apa saja. Faham tu? Ketika dipertikai manusia persoal di hari kiamat nanti. Manusia ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang kamu buat? Ditutup mulutnya. Tak boleh jawab. Manusia kalau bercakap macam mana? Kan mulut yang bercakap. Tak boleh bercakap. Yang bercakap tangan. Yang bercakap kaki. Seluruh anggota badan bercakap. Selesai cakap, mulut dibuka. Mulut ditutup bukan ada kunci. Allah perintahkan kepada lidah, jangan cakap. Halas. Dia maha berkuasa. Siapa yang boleh membatasi kekuasaan dia? Faham dong? Maka setelah selesai dia kata, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Dia geram dia. Mulutnya marah dengan bukan marah dengan orang lain, marah dengan tubuh badannya sendiri, marah dengan tangan, marah dengan mata, marah dengan telinga. Tengok stupidnya orang itu kan, tubuh badannya dimarah sendiri. Orang marah pada orang, oke. Marah kepada, hai kulit kenapa kau bercakap? Kan badan awak itu. Awak marah pada siapa? Hakikatnya yang menunjukkan betapa dia takut akan hukuman yang akan diterima olehnya karena perbuatannya. Geram. Kepada siapa? Kepada tubuh badannya sendiri. Ini tubuh badan jawab balik kepada dia. Kau nak geram dengan aku ke? Katanya, qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla syai'. Yang bikin saya bercakap ini adalah Allah Subhanahu wa taala, bukan awak. Awak kan makhluk juga seperti kita. Faham dong? Jadi kulit badan pun akan bercakap semua. Maha suci Allah, maha hebat Allah atas segala ciptaannya untuk dijadikan sesuai dengan kehendaknya. Faham dong? Oleh hadza, jadi bagaimana Nabi SAW naik ke atas? Jangan tanya. Kun fayakunnya Allah Subhanahu wa taala. Boleh naik ke atas. Antara langit itu tuh, pintunya langit macam mana ya? Kalau ketuk pintu pakai macam mana? Bunyinya ketuk pintu itu macam mana? Yang seperti itu hal-hal yang kita tak perlu untuk nak tanya. Kita hanya perlu beriman sahaja. Tayyib, Allah Subhanahu wa taala jalankan baginda Rasulullah dan peristiwa Isra dan Mi'raj, melepasi langit yang ketujuh sampai ke Sidratul Muntaha. Kata Jibril alaihi salam mengatakan kepada Rasulullah, anta law taqaddamta ikhtarakta wa la taqaddamtu ihtaraktu. Rasulullah, kalau engkau nak maju ke atas, engkau boleh menembusi ke atas itu. Tapi kalau aku yang maju, aku boleh terbakar. Karena dahsyatnya nur yang Allah Subhanahu wa taala letakkan di tempat tersebut. Tayyib. Kalau begitu Nabi berjumpa dengan Allah di langit. Kalau begitu Allah di langit lah. Ya kan? Nabi Isra Mi'raj ke mana? Pergi ke langit. Ya kan? Berjumpa dengan Allah di mana? Berjumpa dengan Allah di langit. Kalau begitu Allah di hati-hati begitu punya pemikiran. Kalau begitu bagaimana? Baik, kita dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa. Berbicara kepada Nabi Musa. Di mana? Di Gunung Tur. Di Gunung Tur. Wa kallama Allah Musa taklima. Ya kan? Nabi Musa berjumpa dengan Allah di Gunung Tur. Kalau begitu Allah di Gunung Tur.
Kalau jumpa dengan Nabi Musa di Gunung Tur, jumpa dengan Nabi Muhammad di langit. Jadi pindah-pindahlah. Maha suci Allah daripada menyerupai hambanya. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Kalau begitu bagaimana Allah berjumpa dengan Nabi Muhammad di langit? Sama juga dengan jumpanya Allah dengan Nabi Musa di bumi. Artinya Allah pilih tempat Nabi Musa jumpa dengan Allah di Gunung Tur. Allah pilih tempat untuk Nabi Muhammad jumpa dengan Allah di langit melepasi kepada Sidratul Muntaha. Bukan karena Allah di langit, bukan karena Allah di Gunung Tur. Lalu di mana Allah Subhanahu wa taala? Soalan Allah di mana? Salah. Kalau soalannya salah, jawabannya pasti salah. Faham tuh? Kalau saya tanya kepada antum semuanya, ya kan? Saya tanya, ini siwak apa kayu? Apa jawabannya? Ya kalau soalannya salah, mau jawab kayu salah, mau jawab siwak salah. Apa sebabnya? Soalannya salah. Jadi soalan yang salah tak mungkin ada jawaban yang betul. Jadi soalan Allah di mana itu bukan soalan yang betul. Karena di mana itu merujuk kepada tempat, sementara Allah tidak bertempat. Jadi soalan di mana itu bukan menunjukkan kepada tempat, melainkan kalau ia adalah menunjukkan maqam. Allah dalam hati. Bukan bermakna ada sesuatu dalam hati. Makamnya Allah. Pengetahuannya Allah. Hebatnya Allah. Faham dong? Wahuwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Fakana qaba qawsaini. Au adna. Fa'auha ila abdihi ma'auha. Fakana qaba qawsaini. Au adna. Ada beberapa penafsiran pada ayat ini. Yang nampak daripada urutan ayat ini adalah bercerita tentang Jibril alaihissalam. Satu, katanya allamahu syadidul quwa. Yang mengajarkan Nabi itu adalah malaikat syadidul quwa, yaitu Jibril. Kemudian dzu mirratin fastawa. Jibril memiliki keindahan pada ciptaannya dan dia meninggi ke atas. Wa huwa bil ufuqil a'la. Jibril berada di ufuk yang tinggi. Tsumma dana fatadalla. Kemudian Jibril mendekatkan kepada Rasulullah. Fakana qaba qausaini au adna. Dan dekatnya Jibril umpama busur panah dengan talinya, atau dengan dekatnya busur panah itu sendiri. Kemudian fa'auha ila abdihi ma'auha. Dan memberikan wahyu kepada hambanya apa-apa yang diwahyukan. Maka dzabal fuadu ma ra'a. Dan sesungguhnya hati itu, yakni hati Rasulullah, tidak dusta ke atas apa yang dilihat pada bentuk Jibril. Afatumarunahu ala ma yara. Adakah kamu mempertikai kepada apa yang dilihat oleh baginda Rasulullah, yaitu Jibril. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Baginda melihat sekali lagi Jibril inda sidratil muntaha, di sidrati al-muntaha, indaha jannatul ma'wa. Jadi ayat ini merujuk kepada kisahnya Jibril. Dalam penafsiran yang lain dikatakan bahwasanya baginda Rasulullah lah yang mendekat. Tsumma dana fatadalla. Sesungguhnya baginda Rasulullah yang mendekat. Fakana qaba qausaini au adna. Baginda Rasulullah mendekatkan dirinya kepada Tuhannya. Maksudnya mendekatkan diri, dipanggil oleh Allah untuk berada di satu tempat yang dipilih oleh Allah untuk berdialog dengan Allah, untuk berbicara dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pada ayat ini merujuk kepada Jibril alaihissalam yang mendekat kepada Rasulullah, atau merujuk kepada Rasulullah yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walau bagaimanapun maksud dan kontennya adalah sama. Mendekatkan kepada Allah untuk menerima wahyu, mendekatkan Jibril kepada baginda Rasulullah untuk juga menyampaikan wahyu. Jadi dhamir yang ada, kata ganti yang tersimpan dalam ayat-ayat ini
boleh merujuk kepada Jibril, boleh merujuk juga kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fa'auha ila 'abdihi ma auha ma kadzaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Insyaallah pada pertemuan yang akan datang kita bahas tentang inda sidratil muntaha. Apakah sidratil muntaha? Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. La ilaha illallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk membesarkan Allah Subhanahu wa taala dan dibukakan pintu ma'rifah kepada Allah. Sehingga dengan ma'rifah kita semakin kuat kita punya keyakinan, semakin bertambah ilmu keimanan dan dianugerahkan oleh Allah ilmal yaqin wa 'ainal yaqin wa haqqal yaqin. Dan mudah-mudahan dengan ma'rifah kita kepada Allah, Allah anugerahkan kepada kita khusyuk kepada Allah, khudu' kepada Allah. Dan tidak ada badil, tidak ada pengganti dari Allah Subhanahu wa taala selain Dia sahaja Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bukakan kepada kita pintu-pintu yang makin mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan dianugerahkan lezatnya ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, indahnya ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim. Salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.